Jangan forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sas. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hamdok mana. Mari kita dengar ucapan Muhammad Sabu di convention Pemuda Amanah. Apa kenyataan beliau? Minta amanah kembali kuat. Kenyataan Muhammad tarik perhatian perwakilan. Saya baca detail sedikit. Kenyataan Presiden Anak Parti Amanah Negara Datuk Seri Muhammad Sabu meminta supaya UMNO kembali kuat menarik perhatian bawa kehilangan Konvensyen Pemuda Amanah 2023. Tidak pernah sebelum ini saya bercakap minta UMNO kuat tapi ini fakta supaya kerajaan dapat bertapak semula di Kelantan Terengganu khususnya kita perlu bekerja erat dan kuat. Ah kita tengok kita dengar ucapan Muhammad Sabu di akhir nanti kita komen macam biasa. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, Alhamdulillah kehadiran pada hari ini meyakinkan saya um, nak sebut amno um, lah dah. Aku tidak akan beralih arah. Amanah akan terus survive di atas persada muka bumi Malaysia ini insya-Allah. <apples> Umur Amanah sekarang sudah pun 8 tahun menubuhkan parti agak senang. Tapi mempertahankan keberadaan parti itu amat sukar. Parti yang dipimpin oleh orang-orang besar dan hebat Belum tentu akan terus kekal Saya ambil contoh parti negara Pimpinan Datuk On Begitu hebat kepimpinan Datuk On Tapi parti negara Dapat hidup lebih kurang dua kali pilihan raya sahaja yang lebih besar daripada itu ialah Parti Melayu Semangat 46. Hampir separuh pimpinan AMNO, separuh bekas menteri berada dalam Parti Melayu Semangat 46. Begitu hebat penubuhannya didokong oleh orang-orang besar, orang-orang kaya dan berada berjawatan tapi hanya hidup dua kali pilihan raya sahaja Amanah dipimpin kebanyakannya oleh amilin Bukan tertonjol kepimpinan yang hebat Amilin di dalam parti Islam dahulu Menubuhkan amanah bersama rakan-rakan yang disokong oleh NGO pada waktu itu yaitu pada 16 September 2016 alhamdulillah ia masih lagi segar dan subur sampai ke hari ini di tangan saudara di hadapan saya inilah yang akan meneruskan perjuangan ini selalunya parti akan lemah bila menjadi kerajaan. Jangan kita lupa itu. Pakatan rakyat kemudian pakatan harapan cukup kuat. Sehingga menewaskan barisan nasional 2018. Dan kita memperolehi majoriti yang cukup. Lebih kurang pukul 1 pagi di Sheraton Hotel itu kita istihar Kita mencapai kemenangan Kita melebihi 112 kerusi Pada 2018 yang lalu Lihat pilihan raya kecil Pilihan raya kecil selepas itu Pakatan Harapan tewas di Cameron Highland Pakatan Harapan tewas di Semenyeh Pakatan Harapan tewas di Tanjung Piai. Sepatutnya bila kita memerintah kita semakin kuat, tapi tidak ukurannya kepada kekuatan parti. Selalunya bila kita jadi pemerintah, parti diabaikan sedikit sebanyak. Sepatutnya bila ramai anggota parti mendapat sedikit habuan menjadi wakil rakyat, senator, JLC. Kalau dulunya kita nak pergi ke program dia kata tak ada duit nak buh minyak pun. Kita faham. Tapi bila ada jawatan, program-program dianjur tidak seperti kehadiran sebelum kita memerintah. Ini bukan penyakit kepada mana-mana parti, semua parti. Sebab itu kita bila kita memerintah atau tidak memerintah kekuatan parti itu cukup penting. Setelah kita memerintah selepas pilihan enam negeri kekal pemerintahan kerajaan perpaduan. Tak perlu saya reverse balik menceritakan kenapa kerajaan perpaduan wujud. Semua telah ada dalam pemikiran para pemuda. Kita diuji dalam pilihan raya di simpang jeram dan pulai. Di pentas ini dan di pentas lain, saya mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada AMNO dan Barisan Nasional. Turun habis-habisan membantu amanah membantu pakatan harapan untuk menang di simpang jeram dan pulai. Tapi saya sikit berasa gusar bila berlaku plehari di kemaman pasukan amanah dan pakatan harapan tidak begitu kuat turun di kemaman. Oh barangkali kita lihat majoriti lawan kita 28000. Maka seolah-olah kita telah menyerah kalah daripada awal. Kalau saya banci setiap seorang di sini, siapa yang turun ke Maman, barangkali tak sampai 3%. Kita kena tunjukkan perpaduan kita ini. Sama ada dalam pilihan raya itu daripada amanah, pakatan harapan, atau daripada UMNO BN Bila kita bekerjasama Kita kena bekerjasama Sungguh-sungguh Saya Menteri Saya Ali Parlimen Saya Presiden Parti Kenapa saya boleh turun setiap malam di Johor Saya ada anak isteri Saya boleh turun setiap malam di Pelangai Saya boleh turun banyak kali di kemaman. Kenapa yang lain tak boleh? Teori kita boleh kemukakan berbagai. Hebatnya Tuk Guru Nia Aziz kerana memenuhi program. Sama ada ceramah atau kuliah. Hebatnya Ustaz Faldil Nur kerana memenuhi program. Lawatan, parti, masyarakat. Hebatnya Datuk Sri Anwar Ibrahim memang dia kaki kerja. Semasa Presiden Abim, semasa memimpin belia, sehari tujuh lapan program itu perkara biasa bagi Datuk Sri Anwar Ibrahim. Hebatnya Lim Kit Siang. Karena dia memenuhi program dan menyantuni, menyantuni masyarakat. Oleh itu, dalam posisi mana pun kita berada Jangan lupa kegiatan parti itu Kita dalam kerajaan tidak dapat banyak sebenarnya menarik orang menyokong Parti kita Kita jadi pembangkang begitu lama Ucapan kita jalan raya siapa buat Hospital siapa buat Sekolah siapa buat Kalau saya jadi pembangkang saya boleh jawab satu persatu Sebab saya jadi pembangkang lama bukan baru baru memerintah baru je. jadi kita kekuatan parti itu yang cukup penting dalam keadaan kita pembangkang ataupun kita jadi pemerintah. Saya yakin kita boleh menang semula untuk terus memerintah untuk pilihan raya yang ke-16. Sebab kita ada bank vote bank yaitu kita ada Sabah, Sarawak, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Wilayah Persekutuan, Pulau Pinang. Di negeri ini bila kita lihat perkembangan politik dan suasananya kita insya-Allah cukup majoriti untuk bentuk kerajaan. Tapi bagaimana? Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis. Empat negeri ini kita hanya ada satu parlimen iaitu Sungai Petani. Artinya kita tidak boleh terus menjadi kerajaan tanpa sokongan orang Melayu dan orang Islam. Sekarang kita hanya ada satu saja parlimen iaitu di Sungai Petani. Untuk kita bertapak semula Di Kelantan dan Ter Terengganu terutama sekali Kita mesti erat dan kuat Supaya UMNO akan kembali kuat Tak pernah ni saya bercakap nak minta UMNO kuat ni Ini fakta Sebab Pakatan Harapan bagi Kelantan dan Terengganu Kita ada tapi belum lagi menyerlah sebab itu kebersamaan kita antara Pakatan Harapan dengan AMNO BN di Kelantan Terengganu adalah tu perkara yang perlu kita usahakan secara bersungguh-sungguh. Kita tak boleh lihat kita kosong kerusi DUN dan Parlimen di Terengganu. Kita tak boleh lihat di Kelantan kita hanya ada dua saja DUN. Parlimen kosong di Kedah kita hanya ada 3 DUN dan 1 parlimen, Perlis kosong DUN dan kosong parlimen. Oleh itu kita kena bersedia dan kerjasama yang lebih erat supaya kita kita akui sekarang ini kita lemah. BN yang begitu gergasi kuat hanya menang 30. Kita yang hebat dulu menang hanya 82. Tapi kalau dua-dua yang dianggap lemah ni bersatu dengan betul, kita boleh kembali kuat terutama di seluruh Malaysia. Bukan ada formula teori payah-payah sangat. Teorinya bekerjasama. Kalau ada pelera kecil, kita hurung betul-betul. Hurung tau turun pemuda cara pemuda wanita wardah semuanya turun bersama insyaallah kita akan dapat kembali memulihkan kedudukan kita terutama di empat negeri ini memang islam terancam yang dibawa oleh mereka sedikit sebanyak masuk dalam fikiran orang-orang Melayu Bukan hanya di kampung Bahkan kita kalah di bangi Di kawasan intelektual Apa program kita tidak buat di sudut kerajaan membantu rakyat di Selangor Berapa program muda bantu rakyat ni? Ha? 46 daripada beranak sampai mati Tapi saya sendiri tak sangka mereka boleh menang 22 kerusi. Saya ingat dalam 6-7 kerusi sahaja. Wave hijau itu melanda sampai di Selangor dan kita kalah di kawasan yang banyak intelektual, yaitu di Bangi. Kenapa? Soal Islam terancam ini tak kenal kamu itu kelulusan apa di tahap mana dimainkan isu ini sehingga terperangkap minda orang-orang Melayu. Begitulah juga apabila kerajaan boleh ditukar tidak melalui pilihan raya. Syaratan move. Sebab itu saya selalu meletakkan syaratan move itu satu Keceka, kecelakaan bagi politik Malaysia. Ambil alih tidak melalui pilihan raya. Kemudian sekali lagi berlaku perubahan Perdana Menteri tidak melalui pilihan raya daripada Mayuri Yassin kepada Ismail Sabri. Ada percubaan kali ketiga. Saya didatangi. Kalau 11 MP amanah waktu itu menyokong, Maka Ismail Sabri akan dijatuhkan di naik Perdana Menteri baru. Di sinilah saya berbincang dengan Datuk Seri Anwar macam mana ni? Kita nak tukar lagi ke? Kawan-kawan di AP semua bincang kita tak mau dah tukar lagi dah, kita pun tak usah ambil alih kerajaan, mereka pun biarlah Mai Sabri kekal. Di situlah berlakunya MOU. Kita buat perundingan, perbincangan, Dato Sri Anwar Ibrahim, Anthony Lok, Dato Sri Anwar Ibrahim, Lim Guan Eng dan saya berulang alik ke pejabat menemui Perdana Menteri dan rakan-rakan jawatan kuasa lain berbincang untuk buat MOU supaya kita tak mau pergolakan politik berterusan biarlah Mai Sabri terus jadi Perdana Menteri sehingga pilihan raya umum. Lepas pilihan rakyat umum kita tahu keadaan kita mendapat keputusan yang siapa pun tak boleh buat kerajaan melainkan berlaku kerajaan perpaduan. Selepas itu mereka secara bersungguh mengatakan kerajaan akan bertukar selepas pilihan raya enam negeri. Penjawat awam kalau tak percaya pun tak boleh karena telah berlaku Pertukaran Perdana Menteri sebelum ini Tidak melalui pilihan raya Maka kita lihat dalam pilihan raya enam negeri Undi penjawat awam kepada kita begitu parah Parah sekali Kemudian Selepas pilihan raya enam negeri Tidak berlaku pertukaran kerajaan Kalau tak percaya pun macam mana yang mengatakan lepas pilihan enam negeri itu akan bertukar kerajaan Yang bercakap itu orang yang pernah jumpa Nabi Melalui mimpi dan mimpinya disahkan oleh Mursidul Ampas Ya kamu ahli amana, kamu ahli amno, DAP Kamu tak percaya tapi orang awam Ini seorang ulama besar Sebab itu dia masuk dalam pemikiran itu bila tak bertukar selepas pilihan enam negeri, kita lihat penjawat awam sedikit sebanyak berubah. Pilihan raya di Johor, Simpang Jeram dan juga pulai penjawat awam kembali mengundi kita lebih kurang 50%. Ah, kita komen saya satu ialah seperti saran uh, Abang Mat Sabu kita tadi Kata Harapan Malaysia National yang perlu bekerjasama dengan era bantu antara satu sama lain supaya kita dapat mengalahkan PN ni yang macam-macam cerita dia orang keluarkan pantang saja semua dia orang nak pusing ok tuan-tuan mari terus menyokong kerja Wadah dan Pak Mbak Ibrahim Assalamualaikum